Ini adalah satu perkara yang telah pun baru-baru berlaku berkenaan dengan seorang vendor. Dia dapat tahu bahawasanya utensils daripada satu gerai Uh, halal dicampur adukkan dengan non halal maksudnya diletak dalam satu tap letak sabun cuci and then hmm. after that diasingkan kembali ah hmm. ada juga yang mengatakan bukan lokasi ni saja malahan local coffee shop pun ada yang melakukan hal seperti ini interesting eh? this is a good discussion pertama dia bukan contamination daripada segi utensil saja sebagai piawaian tapi daripada mana mereka dapat produk tersebut bagaimana mereka perlu ada majikan perlu employ seorang muslim yang ada di situ kan jadi mereka ada stand yang tinggi mm -hmm. yang mana standard itu bukan hanya disebabkan servis ataupun nak memastikan kebersihan dan orang kata excellence saja tapi memang bersandarkan kepada dalil-dalil juga contohnya izawalagal kalbu ina ahadakum bila anjing menjilat apa bekas perjana hmm. satu dari kamu tapi daripada mazhab lima syafi'i anjing dengan khinzir ini satu kategori najis jadi dia kena ikut standard tersebut apatah lagi mereka adalah provider yang uh, memastikan bahawa semuanya ini harus bersih hmm. harus ikut pada piawaian nabi pernah ada satu minuman bekas minuman ini bekas daripada arak oh, okay. kemudian dibersihkan dan Rasulullah SAW minum pada bekas tersebut. Macam Tapi mana ia dibersihkan? Dibersihkan Alam Tapi maknanya sudah dibersihkan lah. Oh. Tak adalah sampai satu apa semua. Right. Pasal, pasal yang serve Rasulullah SAW pada waktu itu pun hmm. bukan orang Islam. Pernah dengar statement orang kata, kalau tak was-was, makan lah. Kalau hmm. tak was-was, bismillah makan. Yeah. Was was itu bukan perasaan, bukan sebatas perasaan. Hmm. Was was adalah dalam bidang akademik adalah turunan daripada sejauh mana kita mengetahui sesuatu perkara. Dia barometer ilmu, hmm. yakin. Bila you jadi yakin, bila you ada that knowledge, jadi halal pun sama. Kalau you ada knowledge tersebut, no pork, no lad, ini knowledge dia, kan? Oh, no pork, no lad, tak semestinya hmm. halal. Ada, ada apa uh, ayam yang tidak disembelih pun nampak ngulat juga hmm. kan you tak ada that knowledge you akan rasa was-was bila you rasa was-was you tak boleh cakap kalau tak was-was bismillah nak hilangkan was-was bukan pasal kita lapar bukan pasal kita desperate hmm. bukan pasal kita tutup sebelah mata tapi dengan ilmu bila ada ilmu tu hilang was-was tu datang yakin maka benda yang halal akan jelas benda yang haram akan tak jelas tapi kalau sudah tidak ada ilmu pun Nabi sebutkan da'ma ya ribuka ilama ya ribuka tinggalkan apa yang memberikan kamu syakwa kepada apa yang tidak memberikan kamu syakwa Assalamualaikum sahabat-sahabat. Terima kasih kerana menyaksikan Usra SG. Uh, dan hari ini kita ada soalan uh, berbentuk halal dan haram lah. Uh, halal certification uh, dan juga hal-hal yang mungkin dapat menjauhkan kita daripada... Uh, you know eating something that's halal. Soalan ni daripada yang Telegram punya? Ah uh, ya, yeah, soalan daripada mana ni? Boleh tak IG saya buka? Ke daripada Slido kita? sebenarnya. Um ini adalah satu perkara yang telah pun baru-baru berlaku di tak silap saya Sate by the Bee ke apa lah. Di kawasan Gardens by the Bay sana. Okay. Uh, sebagai editorial plan B kami telah pun cover oh. uh, kisah tu berkenaan dengan seorang vendor dia sebenarnya bukan Islam. Eh dia Islam ke bukan Islam eh? Okay. Yang vendor Cina tu. Dia bukan Islam ha? ah. Tak tak pastilah okay. tapi dia dia ada dia dapat tahu bahawasanya utensils daripada satu gerai uh, halal dicampur adukkan dengan non halal bila mm. tengah tray return tu mm. kan lazimnya kalau kita nak Uh, kalau di Singapore uh -huh. uh, selepas makan di hawker center kita harus letak balik dia there's a tray return punya area tray return ada halal dengan non halal mm -hmm. tapi difahamkan dia mendapat tahu terdapat pencampuran mm -hmm. dari sudut um, utensils non halal mm -hmm. stall dengan halal stall dan dibersihkan sama-sama maksudnya diletak dalam satu tap letak sabun cuci and mm -hmm. then after that dia asingkan kembali lah. yeah. so I don't know maybe save water ke, save manpower ke bila buat macam tu. Dan she took it upon herself to viralkan incident ni. Cakap, I just found out this you know. Blah, blah, blah dia kasi. Dan benda tu agak viral lah. Jadi, uh, mungkin itu yang... Uh, What was the reaction from the community bila oh, bila benda tu viral? Kepelbagaian lah. Okay. Kepelbagaian. Uh, dan kalau Ustaz betul nak tahu apa reaksi sepenuhnya, mari saya baca beberapa... Issue komen-komen lah daripada pendengar ah, ni dia ada mm. dia ada original halal e3 chikata calls out satay by the way for mixing halal and non-halal utensils mm -hmm. um, tapi memang legitly benda tu happen lah. Uh, halal Atau SG pun letak. Halal SG pun letak uh. sini. Dia sampai komen. Uh. Thank you for your concern everyone. We're aware and checking on this matter. We take halal assurance very seriously. Yeah. Truly appreciate the community support in flagging such matters. If you have further queries, feel free to DM us. Hmm. And then ada juga pening, uh, pengikut yang berkata, wah sekiranya uh, non-Muslim yang begitu prihatin tentang hal ni tau. Dia sampai viral kan. Uh, ada yang berterima kasih kepada wanita ni. Ada yang mengatakan kalau boleh pakai disposable lah. Hmm. Disposable apa yeah. uh, utensils. I don't think that's environmentally yeah, friendly yeah. Uh, dan apa lagi eh. Yeah. I think ada yang nak boycott uh, STB, SBTB, saya tak tahu oh Sati Bada Bay Ada juga yang uh, marah dengan Sati Bada Be's management. Hmm ada juga yang mengatakan bukan lokasi ni saja malahan local coffee shop pun mereka tahu tu. ada yang melakukan hal seperti ini. Um, tapi ramai yang sebenarnya berterima kasih kepada beliau. Hmm. dan sedang tag muis dalam hal seperti inilah. Jadi dari sudut keagamaan pula mungkin saya nak tanya ustaz pandangan ustaz berkenaan dengan hal ni okey ke tak okey bila uh, halal punya utensil, uh, halal bunyi tensel bercampur aduk dengan non halal dan kemudiannya dicuci sama-sama adakah kebersihan tu dijamin Okay, first of all before I answer, I just want to make a disclaimer, mm -hmm. iaitu uh, ini tiada kaitan dengan gerai tersebut. Kerana mm -hmm. ap, kerana yang lebih penting juga tentang uh, kewartawanan baik ataupun online punya perkara adalah uh, kesahihan perkara tersebut kan? Yep. Kita tak nak jadi sabotage pasal ini benda bukan pertama kali dulu saya pernah dijemput untuk berbual eh, tentang ni. Ada mm -hmm. satu video saya nak ambil perhatian saunis sekaligus yep. satu video ni orang viral kan mereka masak uh, daging tikus. Lepas tu jadi viral okay. kat bazar. Singapura? Uh, Singapura. Okay. Lepas tu ada juga video um, tengok orang ni dah kena tahan. Lepas tu me memang polis tahan lah. Uh -huh. Polis tahan semua. Lepas tu kat bawah dia pasal mereka gunakan daging tikus. Tu satu video. Oh. Uh. Lagi satu video dekat sini ada taruh pok. Lepas tu kat sini kedai Oh ya, kedai ya, kedai ya, ya, ya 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 Tapi ya. bila diverifikasikan, kan uh -huh. video yang dia kena tahan tu pasal dia tak ada permit. Ah. Permit untuk bekerja Dia ambil foreign talent Ya yeah. Tapi tak Lepas tu dia just Ambil gambar tikus lah Apa-apa mm say, -hmm. Hearsay say. Bila say, kedai tu Akan jadi satu benda fitnah yang orang, lah. ha, Fitnah yang Kedai yang lagi satu pula yang ada gambar uh, pok punya menu tu, mm -hmm. dia sebenarnya adalah gambar menu kedai sebelah. Yeah, yeah, yeah. Tapi Saya dianggap ingat. sebagai kedai tersebut. Di Jadi perkara-perkara ini bagus lah. Ini uh, ni sedang masih disiasat. Mm -hmm. Bila dia disiasat, kita tunggu penyiasatan tersebut dan tunggu kata-kata uh, yang muktamad lah daripada penyiasatan tersebut apa yang berlaku. Mm -hmm. Namun as far as hukum is concerned, terlepas daripada peristiwa ni, Utensil kalau kita sebagai halal department lah apa yang saya faham mereka mempunyai piawaian yang lebih tinggi ada struktur, ada struktur prosedur mereka prosedur. macam macam fatwa eh fatwa ataupun hukum walaupun ada ada pandangan dhaif ada pandangan-pandangan yang syadz pandangan-pandangan yang bukan mainstream mm -hmm. di dalam agama yeah. kalau untuk pribadi yang mempelajari dan berpegang kepada perkara tu dan nak buat dipersilakan mm -hmm. ataupun dia nak strict kepada dirinya lebih daripada standard orang biasa untuk kepribadian silakan tapi untuk jadikan right. standard hukum bagi masyarakat sama seperti macam halal department di negara-negara yang ada eh, dia tidak boleh ambil pandangan-pandangan tersebut dia perlu gunakan piawaian yang Premium yang sangat standard hmm. dan itu termasuk utensil tidak boleh dicampur. Hmm. Ah, so, tidak ada contamination antara makanan yang tak so halal. So, ini lah ni. <laughs> <Innovation> <laughs> itu, itu soalan sebelumnya. Uh -huh. eh. Oh ya, yeah, the whole industry is bid'ah. No, no. It's not a, a, a bid'ah. Kerana mereka pegang kepada makanan-makanan uh, tersebut, kadang-kadang sudah ada makanan yang tak halal hmm. termasuk khinzir, termasuk babi okay. lah eh. Jadi bila ada najis tersebut, ada kemungkinan uh, melekat kat sudut garpu, daging-daging dia masih ada. Kemudian dicampur, dibasuh, kan? Dan sepatutnya basuhan itu perlu dengan tanah, hmm. kan? ataupun dengan sertu. Walaupun ada pandangan yang menyatakan yeah. dengan sabun pun dah boleh. Saya uh, dibesarkan dalam uh, I mean, pandangan amin you kan. Ya, yeah, because uh, hmm. I'll just be uh, yes, upfront because I mean it's apa yang saya tahu kalau nak dikena sertu hmm. dengan menggunakan tanah adalah hmm. ketika anjing menjilat berjana itu memang ada sandaran dia itu memang direct. ada dalil yeah, dia. betul. Tapi apa yang diharamkan adalah makan babi, betul. minum arak. Betul. Tapi dalam dari segi pencuciannya tidak diletakkan dalil harus diletakkan betul. dengan uh, tanah. Betul. Cuma seperti mana usaha katakan standard Uh, hmm. orang kita kita meletakkan uh, uh, a kind of higher standard oh yeah. if kalau berjana anjing yeah. yang najis tu dicuci dengan tanah gunakan itu sekali untuk babi dan juga sehinggakan um, you know you can you can wake me for this <laughs> no. this understanding sampaikan kalau seandainya nak menggunakan contoh kasut yang diperbuat daripada kulit babi hmm. tak ada masalah juga untuk ada yang mengatakan tak ada masalah untuk menggunakan sepatu ataupun selipar yang ada kulit babi sebab kita tak makan benda tu hmm. sebab yang diharamkan adalah makan hmm. bukan menggunakan atau menggunakan spin brush whatever hmm. tapi oleh kerana kita letakkan a kind of standard lebih atas dan hmm. lah kita mengkhususkan hinzir tu hmm. secara totalitarian hmm. memang hmm. Memang haram, yeah. so any form of usage bukan saja makan malahan kita pakai atau terkena yeah. whatever semua nak kena sentuh. Semua kena sertu. So I live in this community where I understand pola pemikiran masyarakat mm -hmm. dan ada masyarakat sangat sensitif bila terkena dan supamanya. Mm -hmm. Tapi as someone who is well travelled well, uh, overseas, yeah kita tak meletakkan hal seperti itu bila kita contohnya di Korea Selatan yeah. yang mana kebanyakan itri mereka adalah itri babi then after that uh, you know they have like uh, roadside stalls okay. and then they are like certain things we ask kita tanya uh, apa ingredient dia dan kita tak ada syak wasangka kita tak was-was kita order mm -hmm. and then sometimes we go to macam their breakfast tables and these are in different countries ada macam you know your bacon yeah. kat sebelah, and then with Betul. different trays, and then the tour guide will come. Okay, this side you cannot eat, this side you can eat. Yeah. Abi utensil sama. Betul. So at at times like this, I was like, and then I see kadang-kadang macam-macam wo makan whatever. And these are tours that Betul. are organised by Muslim friendly punya uh, punya travel agencies. And I sit down there, I'm thinking, wow. Kenapa kalau you all travel eh All this kind of thing You can like put <laughs> right? aside You can like Okay lah Who's no zone lah <laughs> But when you go to your country You put like Oh mesti halal ni Tak boleh bercampur Bam bam I, I think the answer lies kan Because Sensitivities it is, no, it, is it is halal certified Punya tempat Okay When you are halal certified You mesti ikut Piawaian yang Diletakkan oleh Halal certification tersebut hmm. Termasuk Tidak boleh bercampur Utensil kalau tidak buat apa dia segregate halal utensil non halal because that is the yeah. requirement in the I, halal peni. I beg to differ because okay. sometimes like hmm. I take the example of my parents ah hmm. mak saya dan ayah saya memang tak boleh makan tempat yang tak halal. Ya, yeah, ya, yeah, Tapi yeah. bila kita pergi overseas tempat, untuk uh, pergi uh, Switzerland, uh, New Zealand. Yeah. Tak ada saya sertu satu camper van, walhal di dalamnya ada utensil-utensil utensil yang mungkin digunakan oleh pengguna-pengguna uh, lepas Belumnya, camper van uh. yang uh. menggunakan utensil ini. Uh -huh. Tak ada kita macam one by one kita letak dengan sertu and then we eat at restaurants yang, yang halal certified and then we go to, for example, climb up Rinjani mm -hmm. yang mana ramai pendaki-pendaki mereka bawa minum, yeah. arak yeah. and then utensils digunakan semula oleh the same Rinjani porters that provide us with the meal. I don't, I mean, sometimes <laughs> I see, I see my parents tapi say, tak yeah, saya tak tegur lah. <laughs> saya fikir, oh ini kera, korang boleh close one eye pula. Eh. <laughs> tapi dekat, uh, you know, in Singapore lah, eh ni kalau tak alah tak boleh makan tau ni. Uh, oh. Okay. Is that lah. Yeah, okay. I feel it's just kebiasaan lah. Uh, ya, yeah, it, it can also be kebiasaan ataupun dia tengah musafir kan. Dia anggap macam tengah travelling. <laughs> tapi musafir rusa. juga tidak yeah, meletakkan. Ya, ada ruksa yeah. tentang tu lah. Tentang ruksa solat kan. Ruksa tidak puasa dan sebagainya. Um balik kepada isu ni, um interesting kan eh? this is a good discussion. Pertama uh, dia bukan contamination daripada segi utensil sahaja sebagai piawaian, tapi daripada mana mereka dapat produk tersebut, bagaimana mereka perlu ada uh, majikan perlu employ seorang muslim yang ada di situ kan? Jadi mereka ada standard yang tinggi mm. yang mana standard itu bukan hanya disebabkan servis ataupun nak memastikan kebersihan dan apa ke orang kata excellence saja tapi memang bersandarkan kepada dalil-dalil juga Mm -hmm. Jadi mereka kami dari-dari daripada mazhab Imam Syafi'i rahimahullah. Contohnya walaupun uh, contohnya izawalaqal kalbu ina ahadikum bila anjing menjilat apa buas mm -hmm. satu dari kamu tapi daripada mazhab Imam Syafi'i, anjing dengan khinzir ini satu kategori najis. Bukan right. mereka kekiaskan gini. Jadi dia kena ikut standard tersebut. Mm -hmm. Apatah lagi mereka adalah provider yang yang uh, memastikan bahawa semuanya ini harus bersih, mm -hmm. harus ikut kepada piawaian. Tapi kalau personal punya choice tak apa ada orang dia bersandarkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pernah ada satu minuman bekas minuman ini bekas daripada arak oh, kemudian okay. dibersihkan dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum pada bekas tersebut macam tapi, mana ia dibersihkan dibersihkan wallahu alam tapi maknanya sudah dibersihkan lah oh. tak adalah sampai sertu apa semua right. pasal, pasal yang serve Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu tu pun hmm. bukan orang Islam Ha, tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam minum. Jadi adakah ini kita jadikan standard? Kita tak jadikan standard. Mm -hmm. Tapi bagi pilihan tertentu orang yang nak memilih sedemikian dengan pandangan sedemikian mm -hmm. pada masalah-masalah situasi di mana mereka dalam satu tempat kerja. Contohnya, tempat kerja, kali bos pula buat macam ini. Okay, dia kata, "No, I'm sorry. I sorry, I I I rasa you can assert to everything. Mm -hmm. Tapi that will look not only bad to you but to also muslim who wants to work there mm -hmm. in future then the company will put a standard ah uh, tak apalah uh, Malay muslim apa i think susahlah kita nak nak terima ataupun it will compromise on your solat jumaat on any things like that so ada benda-benda lain Okay, untuk personal punya matter kita boleh berpegang kerana memang ada hujah dan dalil mm. tapi sebagai satu badan yang nak mengeluarkan standard pada sijil penghalalan sebuah kedai mm -hmm. dia mesti up to that standard dan kalau ada orang right. langgar I think it is good the community out there saya tengok eh dia ada dua type of community eh minta maaf eh, kalau dekat Facebook punya community Mm -hmm. cuma mana pun mesti kena sijil halal. Ya yeah, ya, yeah, more ah, conservative. Americans yeah. konservatif kan. Ah, mm. cuma mana ni, ni siapa yang jual kan? Yeah. <laughs> siapa orang dia semua. Aku yeah. ah, tak tahu ke dia ni mungkin kat belakang ni apa dia gini-gini right. semua. Uh, manakala dia TikTok ataupun IG punya apa community ah, semua ok lah. Sikit-sikit yeah. sikit ok. Yeah. Which I think both sebenarnya ada betul dan ada salahnya. Mm. Dekat mana sebenarnya yang betul salah? Di sini selalu orang pernah pernah dengar statement orang kata kalau tak was-was makanlah kalau hmm. tak waswas -was, bismillah makan waswas yeah. -was itu bukan perasaan bukan sebatas perasaan waswas hmm. -was adalah dalam ilmu dalam bidang akademik adalah turunan daripada sejauh mana kita mengetahui sesuatu perkara it's, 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 dia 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 barometer ilmu hmm. yakin kan bila I see. bila you jadi yakin bila you ada that knowledge hmm. you have the knowledge about health you have the knowledge about apa muscle then you you have that confidence of okay if i do this this is the result if i do this the result. agama pun sama jadi halal pun sama kalau you ada knowledge tersebut no pork no lut ini knowledge dia kan oh no pork no lut tak semestinya hmm. halal ada ada apa uh, ayam yang tidak disembelih pun no pork no lut juga hmm. kan uh, tapi kalau you tak ada that knowledge you akan rasa was-was bila juga rasa was-was, tak boleh cakap kalau tak was-was Bismillah. Nak hilangkan was-was bukan pasal kita lapar, bukan pasal kita desperate, mm -hmm. bukan pasal kita apa tutup sebelah mata, tapi dengan ilmu. Bila ada ilmu tu hilang was-was tu, datang yakin, maka benda yang halal akan jelas, benda yang haram akan tak jelas. Tapi kalau sudah tidak ada ilmu pun, mm -hmm. Nabi sebutkan dak mahayari buka ilmahayari buka. Tinggalkan apa yang memberikan kamu syakwa, kepada apa yang tidak memberikan kamu syakwa. tapi kena ada ilmu so this is important lah the the that's why i want to know what are the apa response from the community kan yeah. to to gauge macam mana dia orang punya tahap tentang apa yang halal apa yang tak halal so bila ada all this discussion it leads to people wanting to know more about their halal food mm -hmm. and this includes when they travel later for their convenience bila dia orang nak pergi luar negeri dia dah tahu macam mana yep. macam mana bila dia kat tempat pekerjaan yang agak sensitif kan kalau nak kena minta certain syarat-syarat yang banyak sedangkan dia uh, pressured eh kalau dia tak ikuti uh, tapi dia dah tahu dan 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 ini boleh memberikan satu keringanan bagi dia lah. so the conclusion is um pertama dengan ilmu kita lebih mengetahui ini adalah pilihan peribadi kita Sertifikasi halal tu membantu kita untuk buat pilihan tersebut mereka bukan obligated tentang apa yang kita makan tapi mereka dah buat supaya kita yakin dengan institusi tersebut dan kita makan kedua adalah Selain daripada mengetahui, kedua adalah kalau kita sudah cuba nak mengetahui apa yang halal, apa yang tak halal dan kita dah yakin dan kita was-was terhadap sesuatu perkara, bila yakin halal, makan. Bila yakin tak halal, tinggalkan. Bila memang dah cuba cari, ini E3741, emulsifier. Mm -hmm. Emulsifier pada tahun 90s, dia punya apa kandungan adalah benda-benda yang uh, halal tapi dia review every 4 5 years E7241 dia review untuk menggantikan bahan-bahan tersebut dan bahan-bahan baru tu kadang-kadang ada yang tak halal so you don't have that capacity all the while untuk selalu updated dengan a uh, di punya apa kandungan mm -hmm. then apa yang kita boleh buat Tinggalkan. I think that'll be a good follow-up question yeah. untuk menutup perbincangan ni. But it I is. think it will delve into a bigger discussion. Dua benda yang saya lihat. Yang pertama, saya pernah melihat uh, Reel yang mengatakan sekiranya kalau um, makanan seperti babi ataupun apa-apa yang haram telah pun melalui satu proses yang mana dari sudut sifatnya telah pun hilang. Um, And then it becomes like a gelatin of sorts, some kind of extract, dah tak lagi bersifat seperti daging babi. And then it's added untuk contoh nak kilatkan the cake or whatever. Mm. And, and and it becomes okay. So wallah-wallah saya tak tahu uh, apa uh, pendapat Islam berkenaan dengan hal ni tu satu. Nombor dua juga saya dengar berkenaan dengan percentage alkohol di dalam hmm. sesuatu makanan ataupun minuman. Sekiranya drop a very minute percentage, hmm. it no longer the whole sampaikan minuman itu tidak in a sense memabukkan like a 00.1 whatever kind of thing. Uh, maka dengan itu tak menjadi haram untuk uh, minum air tersebut ni saya tak tahu, saya, de mm. saya terdengar. And sometimes these preachers are quite mm. famous. Mm. Uh, mm. dan um, <laughs> they are quote basically on reals. Lah. So saya, I was quite shocked. Lah. Eh betul tak, betul ni? <laughs> and then also satu persoalan daripada non-Muslim, mm. yang uh, non-Muslim Japanese guy, huh? who found out about tapai. Oh yeah, uh, going tapai. There. I was and, going there. And he was like, you know, tapai is such a good, macam good flavored food dia liken kita punya air tapai tu uh -huh. ibarat fermented yeah. uh, apa rice wine which is from so, Japan and he was saying it tastes really good and then the the question he asked kenapa tapai tak haram dalam Islam walhal you know uh, uh -huh. and product dia juga adalah tapai dan juga like an alcoholic beverage that can be drank like a rice wine macam mana ustaz Okay, kita pergi kepada proses fermentation dulu. Okay. Right? Proses fermentation ni kalau even roti yeast, yep. even tempe mm -hmm. and especially tapai. Tapai dia punya level of uh, apa alcoholic punya percentage higher than yang lain kan. I love tapai by the way. Yeah. Kadang air tu saya hirup. Hiru. Hiru, mabuk tak? tak? Okay. Saya mabuk. Saya <laughs> tak. I, like I like the whole yeah. macam that sour mm -mm. Uh, taste Fantastic. ya dia, dia macam kasi hilang muak hmm. dan sebagainya kan so tuak, todi apa lagi eh? I think uh, ya yeah, I think tua lah eh sebahagian hmm. daripada masyarakat dekat nusantara ni dia todi dengan tua tu daripada apa beras dan bahan-bahan yeah. tu uh, balik kepada bagaimana proses fermentation tu juga proses fermentation tu kalau untuk walaupun ada persamaan tapi dia dibuat bukan untuk menghasilkan arak tapi dibuat untuk menghasilkan makanan-makanan seperti roti, tempe dan tapai dan apabila ada baki ataupun kesan daripada perkara yang uh, melekat pada makanan-makanan mm. tersebut dimaafkan dan dibenarkan. Tapi kalau alkohol walaupun 0.1 tapi dia memang brand alkohol, memang brand arak tapi dia taruh uh, apa zero alkohol ataupun 1% atau 2% mm. because it's men to ferment the apa the the process to be an alcoholic beverage maka haramkan I okay. think itu dia Alright. so dia macam ada kena-mengena dengan niat juga lah. Dengan, mm. dengan tujuan dia lakukan. I see. Okay. Kedua apa tadi? Uh, tentang, yang pasal babi tu. ah, uh, Pasal kinjil like tu saya. Saya tak pasti. Bagi, setahu apa, apa yang saya punya pembelajaran yang saya tahu kan saya rasa tetap tak boleh kot. Okay. Ini apa yang saya fahamlah eh, tetap tak boleh apa yang saya faham walaupun sudah berubah. Dia ada satu tajuk eh bila dia dah berubah najis tu eh. Tapi saya tak pasti sama ada tu babi Itu lebih kepada New water. New water untuk suci ya. Itu itu yalah sama juga konsep dia. Go certain process ultra filtration. Apa hilang, hilanglah tak ada. Batak 100% hilang. Tapi dia tambah. You kena faham. Dia dah tambah dengan air yang bersih juga. Okay. jadi dia dia bukan purely... Uh, apa kita katakan from that najis kita filtrate yeah, yeah. kan dia ada penambahan dia, ya. dia, dia, macam macam hukum ni lah hukum air lebih daripada dua kola mm -hmm. oh, walaupun ada najis okay. lebih daripada dua kola boleh jadi suci menyucikan mm -hmm. uh, balik kepada yang uh, babi tu tadi apabila dia yang yang you cakap tentang proses tu dia persamaan kalau uh, ikan tu dah makan najis-najis yang banyak kemudian dah mendarah daging kan dah tak dah berubah daripada najis sudah jadi isikan yang itu memang ada dalam fikah Islam oh uh, maksudnya orang yang yang apa breed ikan apa ikan ikan keli dan aa, ikan a uh, lele ha saya tak nak cakap takut nanti penjual keli keli lele is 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 basically but, easy yeah. to breed sebab yeah. dia makan uh, sumber yeah. najis yeah. Betul, dan but dia but kalanya, sumber najis tu kita tak tahu najis anjing yeah. apa kena tengoknya Dan, thing, dan ya. kita tak tahulah uh, bagaimana proses breeding tu yang mm. yang kita ambil import ni eh. tapi there are certain process breeding di tempat lain yang memang dia just campak babi yeah. pun, yeah. kan? campak daging babi, daging apa najis-najis dia dan sebagainya. Itu yang saya tahu kalau memang sudah berubah menjadi ikan yang zatnya adalah ikan, sifatnya hmm. adalah ikan walaupun dia makan najis, itu jelaslah memang boleh. Tapi kalau yang daging tu sampai dia hilang-hilangkan, saya rasa But. kalau masih walaupun tidak ada kesan dia lagi tapi memang ada bahan tersebut, hmm. jauh apa yang saya tahu tetap tidak bolehlah. Baik, terima kasih Ustaz dan terima kasih kepada pendengar yang sudi uh, menonton video ini sehingga habis. Uh, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Kita jumpa di lain kesempatan di Usra SG. Assalamualaikum.